galakan ini dengan satu dasar bertanding satu ibadat. Kita dah garap dah. Jadi ada kepahaman, ada kesedaran. Maka semua pihak tuan-tuannya telah mengambil bahagian bagi menjadikan Kelantan sebagai sebuah negeri pengeluaran. InsyaAllah kita akan pertahankan keadaan ini. Kita cubalah dalam kerajaannya untuk memikirkan bagaimana keadaan-keadaan yang boleh kita buat supaya tanah terbiar contohnya dapat dipusulkan lebih daripada 1,000. Bantuan-bantuan apa yang boleh kita beri kepada rakyat supaya mereka bangkit dan mereka maju untuk menangani masalah kekurangan bahan makanan contohnya.